Kerajaan Sarawak terus komited untuk menjalinkan hubungan kerjasama dengan institusi kesihatan antarabangsa dalam memperkukuh kepakaran sektor kesihatan dan perubatan di wilayah ini. Menerusi kerjasama dengan American College of Cardiology, ACC, Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian berkata, ia turut bertujuan mempertingkatkan kecekapan dalam perubatan selain memperkukuh hubungan diplomatik dengan Amerika Syarikat. Dalam satu hantaran di Facebooknya, beliau memaklumkan lawatan kerja di Washington DC bagi membincangkan perkara dengan Biro Keselamatan dan Diplomasi Kesihatan Global Jabatan Negara Amerika. Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan tempatan itu menyifatkan jalinan kerjasama tersebut adalah titik permulaan yang baik dalam mengukuhkan kemajuan bidang perubatan dan kesihatan di Sarawak. Tambahnya, kerjasama ACC dengan Malaysia adalah bertujuan menangani beberapa isu di Sarawak khususnya dalam bidang kesihatan. Sementara itu, beliau juga turut mengadakan lawatan ke National Institutes of Health NIH dan lawatan ke Hospital Percubaan Clinical NIH di Bethesda, Maryland pada Rabu. Dalam satu sesi tersebut, beliau turut berkongsi pandangan tentang keupayaan penyelidikan Sarawak dengan menyatakan bahawa Pusat Penyelidikan Clinical Hospital Umum Sarawak dilengkapi dengan fasiliti yang lengkap. Tegasnya, kerjasama berterusan antara institusi kesihatan Sarawak dan Amerika itu amat penting khususnya dalam konteks pengoperasian Pusat Penyakit Berjangkit Sarawak.